Kim Pan-gon gembira, penyerang berbisa ini bakal segera perkuat Harimau Malaya Jun ini. Penyerang berbisa dari Eropah yang dikatakan memiliki darah keturunan Malaysia, iaitu Ferdi Drewich F, dilaporkan kini sedang menyediakan dokumen penting untuk membuktikan beliau layak menjadi warga negara tempatan dengan status pemain warisan. Ianya dilaporkan sendiri melalui laman Future Talent yang berkongsikan persiapan semasa Drewich F untuk mewakili Harimau Malaya pada masa hadapan. Drewich F menjadi antara pemain yang cukup hangat diperkatakan kini dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Selepas laman itu mengesahkan beliau memiliki pertalian darah untuk didaftarkan selaku warga negara Malaysia. Menurut pemain berusia 26 tahun itu, beliau perlu membuktikan neneknya merupakan warga negara Malaysia melalui dokumen terlebih dahulu sebelum sah mewakili skuad kebangsaan. Keinginan saya untuk bermain untuk Malaysia ada, tetapi buat masa ini saya sedang menyediakan dokumen yang membuktikan nenek saya dilahirkan di Malaysia, ujar Drewich F menerusi perkongsian laman berkenaan. Pemain kelahiran Belanda itu antara bakat yang berjaya dikesan oleh Future Talent TS sebelum ini dan beliau antara yang mempunyai reputasi cukup tinggi dalam dunia bola sepak profesional. Ketika ini Drewich F sedang beraksi dalam saingan Eredivisie di Belanda bersama PEC Zwolle dan telah meledak 5 gol bersama 2 bantuan jaringan daripada 15 perlawanan diharungi. Sepanjang karier Drewich F, statistik jaringan pemain ini boleh dianggap cukup meyakinkan walaupun baru berusia 26 tahun di pentas Eropah selaku penyerang utama. Secara keseluruhan beliau telah pun meledak lebih daripada 100 gol sepanjang pembabitan dirinya dalam kancah bola sepak profesional di Eropah bersama beberapa kelab diwakili. Drewich F juga menjadi antara pemain yang telah pun beraksi dalam kejohanan Eropah League bersama AS Alkmaar sebelum itu dan turut menyumbang beberapa gol. Menerusi laporan lalu pengendali skuad kebangsaan iaitu Kim Pan-gon dikatakan berminat untuk mendapatkan sentuhan Drewich F bagi memperkukuhkan aspek serangan Harimau Malaya. Umum mengetahui posisi utama serangan Malaysia menjadi antara kelemahan paling ketara dan sukar untuk diatasi sejak beberapa tahun lalu walaupun diperkuatkan oleh pemain naturalisasi. Jika segalanya menjadi kenyataan dalam masa terdekat, berkemungkinan besar sisi kelemahan itu dapat diatasi Kim terutama membabitkan beberapa kejohanan antarabangsa termasuk saingan kelayakan Piala Dunia 2026 pada Jun ini.